Supongamos ahora. Ah, sí. Seguro que orientarnos. Ya. ¿Qué? Ini tak apa? Baca, baca nak. Ikut dah semua. Ah, okey ya. Okey, ada dah. Ada tak? Ada milestone tak? Cuba tengok. Buka berdiri sesa. Milestone start dengan milestone. Milestone start. Ada berdiri sesa tak? Betul. Mana? Ha? You tak buka pun tu. You kalau nak, you kena nak buat sini. You kena buka semua. You tak boleh hide-hide. You kena buka semua. Kalau macam nak repair kan. Repair kereta mana boleh buka sikit-sikit. Dia kena buka semua, baru boleh repair semua. Nampak tak? Ha, kena buka semua, darah dia. Tutup-tutup ni hanya bila bila klien minta saya tutup. Bila tutup. Bila you tutup, termis apa-apa, you kan nampak. Faham tak? Ah, okay, proceed. Okey dah tu. Tak ada. Tak buka. Buka asas sisa pula. Tak ni rekering tak ada. Baca baca balik kan, baca balik. Checklist tu. Ha, baca balik checklist tu. Ha? Apa yang tak ada? Tas apa yang tak ada? Milestone apa? Ni you tak buka juga tu. Macam mana you kena buka tu ni? Macam ni betin. Sana tu nampak tu you tutup tu, you indent tu. Indent tu. Aha. Dia macam ni. Betin, saya beritahu bagi kat you lah. Secara prosedur dia kan. Jangan sekali-kali tutup. Jangan sekali-kali tutup. Sekali lagi saya bilang tu. Jangan sekali-kali tutup. Banyak planer gagal lepas tutup. Bila tutup, you nak ubah apa, you nak update, dia tak akan baca. Dia tidak akan baca, dia tidak akan detect. Kan, ramai yang cakap, oh banyaklah cik nak tengok. Alah, ini, you kena disiplin lah sebab apa, ni poyok nasi you. Sama macam poyok nasi saya juga, saya kena make sure. Saya, kalau ada orang yang hard feeling, dia tak boleh jadi planner, dia tak boleh. Dia tak boleh. Ada baru tadi duk nego dengan saya. Dia kata dia nak terus buat yang projek sebenar. Saya kata tak apa, pelan-pelan. Buat bisik dulu. Oh, saya nak jimat masa. Tak apa, you tak senang lah tu. Saya masuk lah. Memang siapa tak nak duit kan? Semua nak duit. Tapi buat apa kalau dia masuk? Dia mengucar kacikan lagi nama baik saya. Kita nak guide dia satu-satu. Dia dah terus nak advance. Saya faham lah. Dia panik. Dia dah panik. Sekarang ni satu Malaysia panik. Sebab apa?
Semua klien dah enforce dah penggunaan Microsoft Project. Ha, nak tak nak semua Microsoft Project. Jadi you kau yang boleh hadam terus direct. Nak tahu cepat tak boleh. Ha, kena orang tahu nak belajar tu kena basic turut sebalik. Tahu tu kadang-kadang tu orang dia nak cepat, dia nak tunjuk dia excellent, nak tunjuk dia pandai. Dah kali tuan bukan. Macam ibarat tu nak jimat sikit tapi rugi banyak. Tu. Nah, banyak orang macam tu, attitude macam tu kan. Dia nak jimat tapi rupa-rupanya merugi lagi banyak. Tak apalah. Huh? Make sure no, you buka semua, buka tak apa. Kecuali kalau klien arahkan. Okay, you apa ni inline, barulah you inline. Kalau dia tak arah apa semua tu, bagi outline lah. Bagi outline, jangan amalkan inline. Cukup bahaya. Cukup bahaya. Macam ibarat macam ni, ya, you mandi. You mandi tapi pakai baju. Macam mana nak bersih semua? Jadi kena pandai-pandai kau. Pandai-pandai cover lah macam tu. No, dia. Okay, proceed. Tak boleh tadi tu. Nah, tengok dekat predecessor. Ada lain tak? Ada SS tak? Cuba tengok ada SS tak? Ada SF tak? Ada FF tak? Cuba tengok. Tu 171 FS tu kalau ni FS ni, ini semua ni FS lah. 你 you kena tengok daripada atas. Janganlah tengok kat tengah-tengah. Bagi synchronization system kena tahu kan. Tengok predecessor ah. Okay. Yang tu FS lah tu. Kalau dia tak muncul, yang tu adalah FFS default setting.